Seorang penganggur didakwa di Mahkamah Majistret Kuantan hari ini atas tuduhan memandu dalam keadaan mabuk hingga menyebabkan kematian seorang pekerja kilang di Jalan Sungai Lembing Isnin lalu. Bagaimanapun, tertuduh Mandev Singh Kolwan, 26 tahun, mengaku tidak bersalah sebaik tuduhan dibacakan. Tertuduh didakwa memandu di bawah pengaruh alkohol melebihi had dibenarkan sehingga menyebabkan kematian seorang penunggang motosikal, Muhammad Akmal Hakim Nisdan, 22 tahun. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 44-1-B Akta Pengangkutan Jalan JPJ 1987 yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang 10 hingga 15 tahun serta denda tidak melebihi RM100,000. Mahkamah membenarkan Mandev diikat jamin RM10,000 dengan dua orang penjamin dan mengarahkan lesen memandu tertuduh digantung sehingga kes selesai. Sebutan semula kes ditetapkan pada 23 April depan.